Hasil kerajaan persekutuan pada tahun lepas berjumlah RM264.4 bilion meningkat kepada RM31.5 bilion atau 13.5% berbanding tahun 2018. Perbelanjaan mengurus pula berjumlah RM260.54 bilion manakala perbelanjaan sebenar adalah RM263.34 bilion. Bagaimanapun, berdasarkan kenyataan Ketua Audit Negara menerusi Penyata Kewangan Kerajaan Persekutuan 2019, perbelanjaan kerana hutang negara melibatkan faedah, dividen dan lain-lain berkenaan bayaran adalah berjumlah RM32.9 bilion atau 12.5% daripada perbelanjaan mengurus. Perbelanjaan itu meningkat RM2.38 bilion atau 7.8% berbanding tahun 2018 yang berjumlah RM83 bilion kerana tidak dibajetkan di bawah peruntukan mengurus tetapi dibayar secara terus daripada akaun pinjaman disatukan. Analisis audit turut mendapati kerajaan persekutuan mengalami defisit berjumlah RM51.37 bilion dengan nisbah defisit kepada keluaran dalam negara kasar KDNK pada kadar 3.4%. Defisit tersebut ditampung dengan pinjaman baharu berjumlah RM138.55 bilion dan daripada jumlah pinjaman tersebut RM83.05 bilion atau 59.9% telah digunakan untuk membayar balik hutang matang. Hutang persekutuan berjumlah RM792 bilion meningkat 7% berbanding RM741 bilion pada 2018. Sementara itu, pengauditan terhadap penyata kewangan kerajaan negeri bagi tahun berakhir Disember 2019 mendapati kesemua 13 penyata kewangan kerajaan negeri telah diberi pendapat tanpa teguran. Jabatan Audit Negara telah melaksanakan 28 pengauditan pematuhan di peringkat kerajaan negeri yang melibatkan satu kementerian di Sarawak, 23 jabatan dan 14 agensi negeri pada 2019-2020. Antara penemuan utama audit pematuhan adalah berlakunya pembayaran tidak teratur, hasil tidak dikutip dengan teratur dan kelemahan dalam pemerolehan kerajaan. Menerusi Belanjawan 2020 yang dibentangkan tahun lalu,